Qunut witir. Qunut witir. Qunut di dalam witir. Qunutul witir. Perkataan qunutul witir itu ada di dalam hadis. Di dalam Muslim, Nasa'i, Abu Dawud, Ibnu Majah. Dalam Bukhari tidak ada. Hadis Hasan bin Ali yang menyebut Nabi SAW ajar bacaan dalam qunut witir yang tuan-tuan baca tu, Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani. Hadis itu sehingga akhirlah. Hadis itu memang sebut tentang qunut witir, bacaan untuk qunutul witir. Hadis qunutul witir. Jadi saya ingat tadi Syekh Wahab sebut apa, Tarifi ke apa? Ha? Okey, tak. Tarifi kata tak ni? Tak apa, saya hurai yang tu dulu. Jadi secara umumnya majoriti jumhur para ulama menyatakan adanya qunut bagi solat witir. Yang mereka tak terima ialah qunut bagi khusus bagi solat fajar, melainkan dalam mazhab Syafi'i. Okey. Tapi sekarang kita nak bahaskan tentang qunut witir. Satu pendapat di kalangan para ulama, mereka kata qunut witir ni makruh. Ini dinasabkan pendapat ni termasuk kepada Imam Malik. Yang ada hanya qunut subuh, masa subuh untuk nawazil, untuk kalau ada bala. Qunut nazilah lah. Satu lagi qaul, dan mereka berhujah di atas alasan antaranya apa yang disebut oleh Ibn Khuzaimah. Di dalam sahih Ibn Khuzaimah dia kata, kalau sungguh sabit daripada Nabi, Nabi pernah qunut witir, nescaya aku akan lakukannya. Anjab, maksudnya di sisi dia tak sabit lah. Yang kedua ialah pendapat yang menyatakan qunut bagi witir ini sepanjang tahun, kullus sana. Bila saja kita sembahyang witir, kita buat qunut. Dan pendapat ni pun tak nak kata ada Nabi punya daripada Nabi, tak ada. Tapi ada tak di kalangan salah mana-mana yang buat? Ada. Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah pun dia tidak mentarjihkan secara kemas dalam masalah ini di dalam fatwa dia. Yang kedua, pendapat yang menyatakan qunut witir semasa ni, nak ringkas ni, semasa sembahyang witir pada bulan Ramadan. Semua, maksud daripada satu Ramadan sampai habis Ramadan. Dan ini juga dinukilkan daripada sebahagian dari kalangan sahabat Adam. Adakah ada nukil Nabi buat? Tak ada. Sagi mungkin saya tak tengok Tarifi tu, tapi nanti saya pergi pada tu. Tarifi ni kadang-kadang saya baca dah. Okey. Pendapat yang kedua ialah qunut adalah pada nisful al-akhir min Ramadan. Pada separuh yang akhir daripada Ramadan. Para ulama hadis ni sukar untuk menterjemahkan masalah ini. Ada riwayat dalam Masail Ahmad ni, Masail Imam Ahmad. Masail Ahmad ni Abu Daud. Abu Daud dia ada tanya Imam Ahmad banyak rupa soalan dan dia kumpulkan soalan-soalan tu. Abu Daud pernah tanya Imam Ahmad, adakah patut qunut witir ni kulli sana? Imam Ahmad kata insyitah, jika kau mau. Tapi Abu Daud kata, mada takhtar, apa yang kau pilih, kau sendiri tu buat macam mana? Imam Ahmad kata, Imam Ahmad, akhtar an-nisful baqi min Ramadan, aku pilih pendapat yang separuh yang akhir daripada Ramadan. Kalau tanya adakah mana-mana riwayat yang sabit daripada Nabi buat separuh akhir, tidak ada. Tapi ada riwayat bahawasanya Abdullah ibn Umar buat.
Al-Tarifi dengan dia pun bagus, pandangan-pandangan dia pun menarik. Cuma saya takut, saya tak tahu orang nukil macam mana. Saya rasa dalam sifat solat Nabi itu dia tak sebut. Tapi mungkin saya terlepas pandang, saya tak tahu. Tapi dia kadang-kadang dia akan sebut benda macam ni. Dia selalu sebut hadza lam yasbut anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ni tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia akan sebut tetapi ada sahabat yang buat. Dan kemudian dia akan kata masalah ni luas. Bila, cuma ahli hadis dia akan kata benda ni Nabi tak buat. Benda ni bukan Nabi tak buat. Benda ni tidak ada bukti Nabi buat. Maksudnya dari segi riwayat. Terutama apabila membabitkan rawi yang mana ifrat dia tak diterima. Tak diterima kerana apa masalah lah. Ifrat rawi ni ada rawi kalau dia riwayatkan secara beramai dia terima. Tapi kalau dia seorang-seorang dalam ini siapa yang ustaz-ustaz ni fahamlah maksud bila dalam rangkaian sanad tu mai mana-mana satu sanad dia gharib, dia seorang saja riwayat pada mana-mana tabaqat berseorangan dia tu tak diterima melainkan ada orang ada mutaba'ah ataupun ada syawahid. Ini satu bab tentang mata mutaba'ah dan syawahid. Tapi bila dia kata benda ini tidak sabit daripada Nabi, kan, contoh-contoh Tarifi punya contoh, dia kata turun daripada rukuk, daripada i'tidal turun kepada rukuk dengan tak tangan dulu tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa makna tak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Memang dia kata. Dan hadis yang kata falyad'u yadayhi qabla rukbatayhi, letaklah tangan sebelum lutut, hadis itu memang dikritik oleh Imam Bukhari dan seumpamanya di atas bab dan diterima oleh sebahagian yang, sahabat yang lain. Tetapi dari segi sahabat ada yang turun tangan sebelum lutut, termasuk Ibnu Umar. Jadi benda ni macam dua-dua boleh. Pasal ada yang kata lutut dulu, ada yang kata tangan dulu. Sebab tu kita tengok macam Albani dia dok tarjih tangan dulu. Dia buat mari dengan apa nama Muhammad Syakir dan seumpamanya. Ibn Qayyim kata tu hadis tu tak, dia Ibn Qayyim macam setuju juga secara umum kritikan Bukhari yang menyatakan bahawasanya rawi silap, sepatutnya lutut baru tangan. Karena itulah cara unta turun. Ada dia kata unta sebenarnya tangan unta di kaki unta. Tangan tu di kaki tu adalah ada tangan. Jadi yang macam mana kita bahaskan. Tapi menyebabkan kita tengok khilaf. Muhammad Saleh bin Saimin kata turun tak lutut dulu. Khilaf, maksudnya khilaf masalah. Okey, sama dengan masalah ni. Bila dia kata tidak sabit daripada Nabi, bukan bererti tak ada dari sangat sahabat buat. Adakah yang sahabat buat ni kita nak anggap sahabat mereka ataupun sebenarnya ada nilai dia panggil nilai rafa'. Nilai rafa' ni ada sahabat pernah tengok Nabi buat. Kerana mustahil sahabat mereka ibadat. Melainkan kita nak kata sahabat silap lah. Ataupun ijtihad dia nak ditolak. Boleh berlaku juga. Tapi secara umumnya apa yang sahabat buat, sahabat mesti tengok benda ni daripada Nabi walaupun dia tak kata an Rasulillah. Benda ni banyaklah menyebabkan khilaf, termasuk angkat tangan semasa takbir raya, takbir apa? Semayang jenazah dan seumpamanya yang tidak sabit daripada Nabi tapi ada sahabat buat. Sahabat buat tu di atas mungkin sahabat salah faham kerana bila dia dengar dia takbir boleh jadi juga. Kerana ada juga riwayat yang menunjuk sahabat buat benda lain kemudian orang tegur. Sahabat juga tegur sahabat, depa berhenti. Menunjukkan pernah berlaku sahabat tersilap. Pernah berlaku sahabat tersilap. So masalah ni khilaf. Sehingga Ibn Taymiyyah rahimahullah. Oh, panjang pula lah. Cana boleh main witir ni. Okey tak apa. Sehingga Ibn Taymiyyah kata benda ni boleh buat belakang. Jadi hak kita nak buat ni pun boleh. Setengah orang pi apa? Mula daripada satu Ramadan pun masalah luas dalam hal ini. Riwayat daripada salaf berbagai-bagai, ya, berbagai-bagai. Cuma riwayat daripada Nabi dan salaf hak subuh saja tu tak kuat. Yang tu betul ya. Bukan nak berkelahian saja abang.